السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي واعتصامي إلا بالله الحمد لله الخائل شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Saya Fadlina Siddiq, Surah Anwar Iduan, Alami Ketua Pegara, rakan-rakan yang saya muliakan seseluruh negara dan kawan-kawan lama dan anak-anak baru. Alhamdulillah, bersama-sama bila dengan dengar kata sebutan Surah Anwar Duan dan Uh, kembali ke gedung ni. Eh. Dia eh, well, tu saya nasih. Eh. Saya rasa macam lebih selesa di sini daripada di Parlimen Malaysia. Kadang-kadang ah. dalam bicara saya dengan Azizan, saya kata, mungkin saya salah profesyen. Mm. Eh. Sebab, <coughs> ini saya lakukan like sebab. Jadi, uh, um, Ano ang sabi niya ng bimbang sa teks. Um, pertama, kita luncurkan dua buku. Ya. Yeah. Kitab. <laughs> Atau Kayak antua. Yang dicerakin, teliti oleh uh, Naskah Leden dan oleh uh, Mama Ida Dan tafsir maudu'in oleh Syekh Mama Al-Azali. ulama besar. Ya. Yeah. Muhammad, kedua-dua buku ini di antara teks penting saya semasa di penjara Sungai Buloh. That's good. Sebab uh, saya tidak ada maklum awal dengan buku ni. Kalau tidak, saya nanti bawa ada nota-nota saya. untuk uh, teliti. Uh, meneliti semula uh, kupasan ataupun uh, editing edit eh uh, oleh Profesor uh, Muhammad dan tafsir madu ini, tafsir madu ini, saya ada catatan tu, ya, catatan yang saya lakukan di penjara, kalau saya tahu awal saya dibawa, dan saya beri. Sim, mu, mu, mu apa? Gunakan taxi untuk uh, rasa bahagia untuk mengkritik Profesor Muhammad depan dia. Um, so, jadi. Uh, Allah muhammad memberikan satu kupasan uh, yang lebih menurut satu uh, versi yang agak berbeza daripada versi biasa yang kita uh, ikuti sekarang, dan dalam pengantar itu dengan beberapa pandangan yang lebih kritis terhadap uh, beberapa tafsiran sama ada yang mau terlalu mendewakan atau sebaliknya mengkritik tetapi tidak dalam konteks. Kita saya saya ingat tu persis pandangan Profesor Muhammad dalam mengkritik karya klasik tidak lagi sudut kacamata kini uh, kerana konteks itu berbeza. Dan ini juga beri jawapan tentang beberapa kupasan terdahulu mengenai karya orang tua. Tafsir Maldoi oleh Syed Muhammad Ghazali ini ia tafsir Al-Quran mengikut tajuk. Ya. Dan tajuk-tajuk itu dikupas dari pahaman mufassir uh, tradisional dan pandangan semasa dan kontekstual ya. yang muasir dan memberikan kita kefahaman yang lebih mendalam membaca memahami dan menjiwai dalam hati semangat Al-Quran itu, itu bagi saya kekuatan Tafsir Maldoeng yang kemudian uh, di sini disambut oleh uh, sahabat saya Syed uh, Fadil. Uh, dalam beberapa karya beliau yang terkini. Tetapi dalam Tafsir Maldoeng pula,nya Syaikh Mazali itu memupas uh, Al-Quran dan memberikan apa yang saya katakan makna relevans kepada keadaan semasa dan supaya kita menjiwainya sebab itu dalam ayat Al-Quran yang mula saya baca tadi Syahrul Ramadan bulan Ramadan unzila fihi Al-Quran turunnya Al-Quran tapi tidak berakhir di situ Quran linnas dia memberi petunjuk kepada manusia apa makna petunjuk kepada manusia Wabayinati bayyinatin al Furqan kerana dengan pemahaman al-qur'an mampu memberikan petunjuk hanya sekiranya kita ada tahap kefahaman kerana boleh menilai ke berdasarkan menilai berdasarkan apa yang berlaku sekitaran kita yang kita saksikan kita lihat dan tambah petunjuk dan furqan boleh kita nilai di antara yang ma'ruf dan yang mungkar, yang hak dan yang batik. Kerana kefahaman. Dan um, tafsir maudhuri itu cuba menghayati semangat yang sedemikian. Ya. Istajibu lillah walil rasul idha da'aku lima yuhiku. Ia penghayatannya. Baik. Demikian tazkirah awal. Baik. Oh, Kemudian Anwar sengaja provokasi saya tadi dengan menyebut karya Gabriel Garcia Marquez until August. Kebetulan saya di tiap perjalanan, kalau jauh, saya tentulah takkan begitu saya ni baca Quran atau ada apa Quran. Ya. Yeah. Saya seling-seling baca. Kebetulan Garcia Marquez itu Pak Samad Debik Arif itu yang saya minati dan hampir saya tak boleh katakan semua tapi hampir semua novel dalam bahasa Inggeris itu, saya sudah baca termasuk 100 Years of Solitude yang tentunya lebih berat dengan magic korealisnya dan yang, antara yang, novel yang lebih ke, yang kecil yang saya minati The General and Its Labyrinth yang mengupas kisah perjuangan Simon Bonivar, perjuang kebangsaan yang menentang penjajahan imperialisme Spanyol di beberapa negara. Dia terus berjuang. Tapi akhirnya, yang sangat mengesankan, menyentuh sanubari saya. Dan saya betul-betul ingat. Dan uh, nabal itu saya beli beberapa naskah masa di, di London, puluh tahun yang lalu. Ya. Dan saya, da, saya sampaikan kepada beberapa teman-teman. di atas bukit itu, dia merenung Bolivia dan ya beberapa negara yang tak ingat persis. Tapi yes, dia memikirkan ya, perjuangan dia yang awal dengan idealisme mencapai kemerdekaan, kebebasan, dengan maksud menegakkan keadilan, membela nasib rakyat, tapi merenung fail... pimpinan yang ambil alih itu. Dengan kerakusan mereka, dengan tabak tamak haloba mereka. Jadi itu seolah ada rasa kesedihan yang amat bagi seorang pejuang kebangsaan ulu di Latin Amerika, Simon Bolivar. Jadi kerana back, uh, latar belakang itulah maka saya bila dengar buku terbaru beliau, mungkin lepas 10 tahun setelah beliau meninggal dunia, diizinkan oleh anak-anaknya diterbitkan until August. Dia tidak setuju buku itu diterbitkan. Anak-anak ini memikirkan ini satu sumbangan berdunia sastra yang besar. Maka saya baca. Ada kritikan daripada wartawan senior. Katanya ini erotik. Ini yang Shakespeare sebut. Yang good and bad itu is the mind maketh it so. Kalau tak ke situ, baca apa pun dia sampai ke situ. Dia tak baca apa dia fikir itu. Akhirnya. Sampai di mana juga kadang-kadang perkritik-perkritik rasuah-rasuah yang ada. Kalau apa pun dia fikir. Oh, mesti. Uh, mustahil tak, tak rasuah. Mustahil tidak ada kepentingan. Jadi maka timbul fitnah-fitnah begitu apa? Jadi ini masalah pandangan saya kata... Ke politik pitesan. Ya. Yeah? Lupakah kita Salina, apa sama? Ya. Salina tu kisah apa? Kisah Salina tu dia sama pelacur. Tapi kan maksud itu menceritakan tentang hidup yang durjana ataupun mencuit perasaan kita tentang derita seorang yang terpaksa harungi hidup yang begitu suka yang menjadi mangsa kerakusan nafsu serakah manusia itu pulang kepada kita. Kalau saya baca dan kebetulan sama di penjara saya baca semula. Ya. Kerana saya ingat lagi bila mula diterbitkan itu diselgah juga. Dikritik juga. Apakah tak Islam, apakah bertentangan dan semangat Islam dan sebagainya. Tapi karya sastra itu curahan terminan hati nurani seorang pengarang dengan cita-citanya dan bukan buku dakwah khusus. Ya. Saya terlihat. Dan saya tidak ingat semasa saya dapat seluruh surat kepada Pak Samad masa saya di penjara. Pak Samad itu rajin menulis kepada saya. Semua surat-surat di Jadi beliau juga terlibat dalam penyedudupan. Jadi salah satu surat itu saya ingat. Saya baca dari Maulana Jalaluddin Rumi. Dan uh, ada kisah yang menyebut tentang seorang pelacur yang dia kupas dan diolah itu dengan bahasa yang sangat indah. Tapi yang jiwa murni yang kemudian terselamat, tangkat. Jadi jangan kita atas mengukup. Semalam di Perak, saya jelaskan juga masalah orang ini. Dia bicara soal agama, soal kau. Tapi cepat. Oh. Dia lupa. Bahawa dalam kehidupan ini, kita beri pandangan. Kalau ada masalah ataupun kecurangan berlaku atau jenayah, maka yang harus wajar siasat secara profesional itu polis atau badan penguatkuasaan yang memutuskan sama ada ada kes untuk didakwa itu jabatan peguam negara yang akan menghukum itu adalah hakim. Jadi kalau kita ambil keputusan ada saja kes terus kita yang siasat kita yang dakwa kita yang hukum itu mana bukan negara hukum Britting. Jadi sudah hukum rimba. Dan sebab itu saya kupas pandangan Hasan Wadhaibi. Dalam keadaan kemelut politik di Mesir yang sangat sengit. Sekafir mengkafe dan soal sikap yang melampau. Eh dia menulis itu rencana yang sangat berlilai. Doa itu la kudah. Kita ini doa pendakwa. Bukan penghukum, bukan khaldi. Jadi saya bagi pandangan ini, kalau mungkin ini, di, kalangan sastrawan budaya awak tentunya bukan masalah. Jadi saya nak sampaikan melalui corong ini ke luar. Yaitu pantas. Jadi yang saya nak tekankan ini kadang-kadang curahan sastrawan terus itu bukan atau senimah. Tidak di, boleh diukur dari sudut yang sangat terbatas. Kalau tidak ada sedikit ruang sama ada kritikan politiknya atau budayanya atau masyarakatnya atau secara sendiri. Ya, itu keupayaan dia memencurahkan pemikiran secara bebas. Terasa terkokong. Sebab itu kalau dilihat umpamanya karya-karya Eropa Tibo sebelum kebebasan, karya-karya seperti Milan Kundera, itu dipanggil subaltern. Dia terlari daripada ruang terbuka kerana dengan cara sembunyi saja beliau mencurahkan pandangan. Kita negara merdeka bukan negara terjajah. Jadi mesti berikan ruang sedikit untuk kita berkarya, berkarya dengan bebas. Saya beritahu dua kali kepada Saudari Fadlina dan juga Menteri Pendidikan Tinggi. Oh, ya. Lift. Sekolah, universiti mesti beri ruang. Menimbang ilmu, menimbang alamnya juga. Melatih mereka supaya agak lebih kritis. Ya, yeah. Dia ada juga critical thinking. Harus ada begitu. ...tapi bagi sang kuasa, saya kebetulan termasuk dalam itu. kadang itu, kadang-kadang kurang senang. Tapi ini harus ada kebijaksanaan dan kesabaran. Kerana kalau dunia itu terlalu mengongkol, karya akan terbantu. Berilah apapun sabu hati dan hadiah sastra. Ya. Seperti mana pengalaman saya Boria Pulau Pinang. Kalau saya dibesarkan dulu, Boria Pulau Pinang itu mistis. Uh, uh, muzik yang hidup yang segar ya tetapi mesejnya sangat kritis sama ada kepada masyarakat atau budaya atau pimpinan politik tetapi sebaik saja dijadikan umpamanya corong-corong budaya yang terbatas sebagai alat propaganda maka dia membosankan dan tidak lagi dapat menghasilkan uh, boreal tradisional yang sangat indah dan natural dengan pendengar, pun sama ada penguasa atau masyarakat dan rakyat menerima dengan baik. Ya. Tetapi harus diberi perhatian <tuh>. baik Dewan Bahasa dalam hari ini dan juga masyarakat pun bawah. Ya. Iaitu supaya ruang berfikir, ruang berkarya menuntut Suatu suasana kebebasan yang lebih luas. Akhirul kalam ini soal baca, membaca. Jadi sesuai dengan seminar penerbitan buku. Itu kebimbangan yang disuarakan lama dulu. Sejak kita, saya ingat masa saya menteri pendidikan untuk uh, ulas buku Alan Bloom, The Closing of the American Mind... Dan beberapa pengkritik politik pemikir di kalangan pemikir masyarakat um, yang rasa mulai hujung dan bimbang dengan kemunculan budaya sosial baru dan um, dengan singkatan-singkatan dan tidak ada keupayaan untuk berfikir lebih dari tiga minit ini bahaya suspek kita nak lahirkan insan dan ini. Manusia ini walakat karamne bani Adam karamah insaniah itu dengan keyakinan, dengan ilmu, dengan nilai dan akhlak yang tidak selesai dalam tiga minit ilmu ya. Jadi harus ada usaha yang lebih dan seperti mana saya telah menggesa awal dulu oleh di daun bahasa supaya majlis-majlis menggalakkan anak-anak membaca caranya bukan saja memberikan buku kalau ikut pengalaman saya berikan buku tak cukup dan kita harus kembali kepada cara yang dah lebih klasikal oh, balik seperti mana idea principle Yunan. maknanya beri buku buka alaman 20 baca satu para kupas sedikit alaman 25, begitu saya rasa anak-anak itu betul-betul rasa minat seperti mana yang diolah oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib lazzatul ma'rifah the crave and love for scholarship cinta kepada ilmu yang sangat mendalam jadi terima kasih sekali lagi kepada Dewan Bahasa saya sebenarnya ada acara tadi di parlimen pasti di sebelahnya ada acara lain tapi oleh kerana undangan Dewan Bahasa itu sukan saya menolak okay, right. Dia dua sebab. Satu memang saya minat. Satu lagi nanti semua teman-teman saya budayawan-budayawan Anwar ini sejak jadi um, pegang jabatan ini dia sudah lupa pengkalannya itu jadi saya takut itu. Itu terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.